Welcome back to my YouTube channel. Sebelum kita akan buat drama sihir. Yeah. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Yeah. Okay. Bye. Jom mula. Tak nak mangkuk. Belum. Hari ni saya nak buat sihir ke orang. Siapa tu? Musuh saya. Siapa? Tak tahu nama dia saya, tapi saya musuh saya kenal. Nama dia Cik Syafiq kan. Ada gambar? Macam mana Tok Bomo tahu? Saya ni Tok Bomo. Saya semua benda saya tahu. Kain kuning tak ada kain kuning? Kain kuning untuk buka rumah dia. Kain kuning? Buka rumah dia. Sebab saya dia tak pakai rumah dia. Sebab setahun ni dia tak pernah langsung kena apa-apa. Dia tak pernah pakai rumah dia. Sebab dia tak sedikit. Okay. Kita boleh balik. Aku ambil makanan lah. Sampai di video kali ini sahaja. Sampai di sini tadi video kali ini. Kalau tak boleh ni, kalau boleh share, kalau boleh share. Dan subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum.